Thank mm -hmm. you. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Afiq Al-Hafiz, Bima Yusof, Watawan Kosmo. Hari ini anda bersama di MMTV. So, baru-baru ni kita digemparkan dengan kisah pemergian arwah adik Afiq Kemal, penerima hati pertama negara. So, untuk kisah tu kita ada sedikit interview lah dengan penderma hati pertama negara. So, insan yang hebat ni ada kat sebelah saya ni. Saya rasa tak perlu diperkenalkan lagi lah. Dia punya jasa dan pengorbanan dia tu sangat tinggi lah orang cakap kan. So, kita nak bawa kisah ni. So, Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam. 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 Okay. Tuan, mungkin Tuan boleh cerita sikit uh, data belakang Tuan. Nama saya Wan Muhammad Hafizam bin Wan Ismail hmm. bin Wan Lung bin Wan Abdullah bin Wan Hamzah. Setakat so, itu yang saya tahu. <laughs> uh, usia saya 45 tahun. Uh, saya bertugas sebenarnya, saya bertugas sebagai Jurulatih Question di Singapura hmm. dan uh, disebabkan MCO, jadi saya balik ke Malaysia sekejaplah Dan uh, di APM ni saya dilantik sebagai pegawai bersekutu. Hmm. Jadi uh, pegawai bersekutu ni di bawah Brigade Equine. Uh, brigade Equin ni adalah satu brigade yang mana uh, membantu tentang kebajikan kuda lah dan hmm. juga penyebaran ilmu tentang pengurusan kuda. Uh, hmm. betul -betul. Uh, mm -hmm. Tuan, kita nak imbas balik uh, cerita 23 tahun dulu kan 22-23 tahun eh? Tuan boleh ceritakan sikit macam mana Tuan terdetik nak dermakan sebahagian hati Tuan tu mm -hmm. untuk adik Afiq tu, walaupun Tuan tak ada pertalian darah okay. mungkin Tuan boleh ceritakan sikit uh, saya ingat pada 23 tahun dahulu uh, uh, cerita ni ataupun terdetik hati saya untuk uh, saya kongsi hati saya dengan Allah uh, Ya adik Muhammad Afiq Kemal Ketika bila mana saya menonton satu rancangan TV lah. Hmm. Bila saya menonton rancangan TV tu. Uh, ketika uh, bapaknya Encik Zaini uh, merayu pada orang ramai untuk memberi apa, mohon bantuan rezeki kewangan, Masa tu tidak ter terdetik ataupun ter tersentuh lagi. Hmm. Tapi bila mana saya melihat uh, ibu dia sedang mengendong adik Mama Afiq Kemal, sedang mententramkan adik tu. Hmm. Uh, sambil merayu, menitikkan air mata, memohon orang ramai untuk membantu uh, adik Muhammad Fiqmal saya <coughs> uh, tak sedar air mata saya menitik masa itu uh, air mata saya menitik dan sebenarnya saya ni adalah di kalangan orang susah uh, yang bagi kalau minta kewangan atau apa sebagainya mungkin saya tak mampu tapi saya berfikiran, uh, dulu saya pernah berjanji bahawa saya akan uh, uh, memberi uh, organ saya setelah saya meninggal Mungkin itulah saat itu, 23 tahun itu, uh, saya diuji oleh Allah. Adakah um, benar atau saya nak buat tu? Jadi, uh, satu jam ataupun 1 jam setengah daripada rancangan tu, uh, saya mengambil nombor telefon yang tertera di kaca TV dan saya terus telefon. Dan saya maklumkan kepada, saya dapat mengambil saya telefon dan uh, uh, yang mengangkat tu bapa uh, Arwah lah. Dan hmm. Saya bagi tahu hasrat saya untuk saya bagi hati saya. Saya kata saya tak mampu dari segi duit, tapi dari segi organ, insyaallah saya mampu. Uh, bolehlah ambil hati saya dan saya rela untuk ni. Hmm. Dan bapak dia kata okey baik, terima kasih, uh, terima kasih buat masa sekarang ni kami nak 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 cari sumber kewangan. Saya kata tak apa. Uh, I amin mean nombor handphone saya dan uh, I amin mean nombor telefon pejabat saya. Saya bertugas di sekian-sekian tempat dan uh, bolehlah nanti kalau ada apa-apa boleh hubungi saya. Hmm. Jadi itulah uh, detik permulaan dia. Hmm. Mungkin tuan boleh cerita sikit masa proses dalam pembedahan sebelum pembedahan tu berlaku kan. Hmm. Tuan ada rasa apa tuan rasa kita nak bagi sebahagian hati kita ni. Hmm. Untuk Afiq ni yang kita akan tahu dia akan kekal selama lama ni dekat situ kan. Hmm. Apa detik masa pembedahan itulah. Okey, a uh, cerita detik ni sebenarnya sebelum detik untuk uh, penerimaan uh, pembedahan tu banyak rintangan-rintangan hmm. lain yang berlaku sebelum tu tapi tak apa uh, bila mana saya ditolak masuk daripada ward pergi ke operation theatre uh, di situ sebelum tu saya minta ahli keluarga saya supaya tidak datang oh. uh, saya minta mak saya jangan datang saudara-saudara ayah saya jangan datang saya, saya tak nak tengok kenapa saya tak nak tengok sebab saya tak nak mereka sedih sebab dia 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 tidak akan bagi satu kekuatan untuk saya untuk saya hadapi hmm. masuk ke dewan bedah tu kan uh, semua orang tahu nak masuk uh, dewan bedah tu takut kan you nak belah daripada sini turun ke bawah pergi ke belakang ni hmm. ya satu pembedahan yang cukup besar kalau hmm. kalau kita bersalin dan Sisi pun kecil saja tapi ini hmm. besar tiga kali atau empat kali ganda jadi macam mana saya nak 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 mainkan perasaan saya supaya saya tidak takut hmm. jadi saya, saya, masa dia solat tu saya bergurau dengan dia, saya sembang, saya, saya ada apa berseloroh dengan dia orang kan. Itu salah satu cara lah untuk saya <coughs> nak hilangkan rasa gemetar saya kan. Lepas tu um, bila saya tolak di situ, dia orang check nama saya dan tanda tangan saya semua di di satu borang. Af, uh, Bapa Afiq datang peluk saya dia menangis Uh, kalau tengok saya ingat ada visual tu yang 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 bapa fit datang peluk saya menangis kan saya kata sudah dah jangan menangis semua okey tak masalah masa tu saya rasa saya nak nak tahan lagi jangan <laughs> jangan menangis so dia menangis saya tolak dia okey okay, tak apa dah apa, okey semua lepas tu saya tengok ada ramai lah kawan saya ada kawan saya datang saya pelambai okey selamat insyaallah semua okey saya cakap macam tu jadi sampai di dalam pun um, itulah uh, Uh, tapi sebelum saya ditolak tu, saya diberi ubat makan. Saya kata ini mungkin ubat untuk nak tenang saya. Bila nurse tu bagi saya makan, saya ambil ubat tu, letak sini, saya minum air, ubat tu letak di bawah lidah, saya tak makan. Bila nurse keluar, saya ludahkan balik. Sebab saya nak tengok apa dia buat kat dalam tu. So, bila saya ditolak masuk, setelah uh, selesai cek saya punya nama, saya ditolak masuk ke Dewan Bedah tu, saya buka mata, saya tengok uh, apa? Ada ha, tengah setengah dok prepare dengan troli dengan you know selak dia orang buka saya punya dia bogelkan saya dia orang selimutkan saya balik apa semua kan. Lepas tu saya dia orang pakaikan sekop tu saya buka mata. Eh, dia buka dia ambil tekan telefon doktor. Kemudian doktor datang. Wah, strong ah ni. Dia dah pakai tadi buat. Saya ha. ada ada. Oh, okey okey. Uh, sekarang kita nak bius saya. Okey, sekejap doktor, boleh ke saya nak saya nak berdoa sekejap saya nak mengucap sejak. Ah, okey, okey, okey. Okay. Lepas itu saya pun, saya istifar, saya mengucap. Kemudian saya tunjuk tangan macam ni, doktor. Okey, kemudian saya di, arah mengiring, dia cucuk di belakang ni. Saya ingat saya tak, tak, sedar lepas itu nak sebut pisang pun sebut pi je. Sang tak sampai lagi. Okey, so itu saya tak tahu tak sedar. Yang saya sedar, saya dikejutkan. Uh, saya kejut, saya kata, uh, Hafizam, bangun. Bangun. Uh, bernafas, bernafas ni bernafas. Dia orang cabut tu, saya kata terima kasih doktor. Itu uh, Allah tapi Allah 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 yang perkataan terima kasih tu, saya tak sedar yang saya sebut. Hmm. Uh, bila dia tolak ke masuk ke ICU, saya sentiasa menyebut nama Afiq. Sehingga sekarang ni, saya tak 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 ingat yang saya sebut. Tapi bila tengok balik rakaman tu, saya sebut Afiq, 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 Afiq. <laughs> Dan doktor cakap, Afiq masih di-Officer theatre. itu masih ingat, ha, itu cakap tu. Okay. Tuan, tuan tadi ada cakap rintangan hmm. apa benda, mungkin ada setengah pihak ni dia sebelumlah pembedahan ni apa semua hmm. niat tuan ni, mungkin ada orang bagi kecaman kat tuan ke apa benda, mungkin tuan boleh explain sikit. Tu? Oh kecaman banyak, hmm. kecaman banyak contoh dia uh, saya ni macam menjual organ, satu. Kedua ni saya nak nama. Ah ha, nak nama. Sampai setahap saya ada kakak ni, saya dengar dia cakap saya, ni dulu nak buat nama kan, nak ni macam ni. Saya kata okey lah. Saya pergi jumpa dia. Saya pergi jumpa dia, saya kata kak macam ni lah, kak. Kakak ada anak perempuan kan kak? Ada. Kalau satu hari benda ni terjadi pada anak kak, akak akan cakap saya ni, saya datang untuk bantu akak, akak akan cakap saya ni uh, nak nama ke? Saya cakap macam tu. Kemudian kita boleh nampak dia mata dia berubah, berair. Saya tahu akak minta maaf. Ya eh, itulah kak. Sebab benda ni tak berlaku di atas diri kita. Kita akan cakap macam tu. Dan hmm. Kan? Ini semua ni juga Allah dah aturkan dah. Bukan saya nak nama. Saya tak nak. Sebab tu saya kata. Masa saya buat ni pun. Saya rahsiakan benda ni sekian lama. Saya pergi Singapura. Hmm. pres Press tak tahu. Semua tak tahu. Sehingga uh, dia orang nak, nak tahu siapa nak bagi hati ni. Saya kata no. Saya tak mahu. Cuma satu keluar sokak khabar. Sokak Cina je. Sokoban Melayu yang boleh dibaca oleh orang ni, saya tak mahu. Hmm. Saya tak nak. Saya tak tu. Jadi macam-macam lah. Tomahan orang kan. Orang kata saya ni uh, sebab dulu mungkin saya ni apa uh, boyfriend bapa, uh, ibu dia sebab tu saya sanggup. Macam tu sekali orang, orang, orang cakap kita. Jadi itulah macam, manusia kita nak larang susah kan. Macam-macam macam tomahan baik, orang lah. Jakap, uh, buat jahat lagi lah orang cakap. <laughs> Tuan yeah. untuk yang seperti kita tahulah uh, macam doktor sebelum ni ada cakap pakar-pakar hmm. kata yang untuk individu yang menerima hati macam ni dia jangka hayat dia tak lama tuan. Hmm. So mungkin tuan mungkin sebelum derma tu tuan dah rasa macam tak tahulah sampai ke bila hmm. kan hmm. dia punya hayat tu kan. Hmm. Mungkin tuan boleh explain sikit tuan untuk yang tu tentang hayat ni, hayat ni sebenarnya bukan bukan kerja doktor. Doktor hmm. boleh cakap uh, dia boleh hidup takat uh, 2, 3, 4, 5 tahun kan. Tapi hayat ni bukan bukan hak bilik doktor untuk ni kan. Tapi yalah dia dia orang boleh bagi tahu lah kan. Okey kalau tengok Afiq, Afiq alhamdulillah sampai 23 tahun hmm. dia, dia dia, dia, hidup kan. Dalam 23 tahun tu banyak benda dia dah dia dah uh, rasa dia kecapi kan. Syukur alhamdulillah setengah orang tu lahir meninggal hmm. kan dengan orang tu dia tak sakit pun meninggal. Jadi hal-hal ajal maut ni sebenarnya kita itu ha. kan? sebab dia dah ketentuan dah. Dia lahir tu dah dia dah tulis dah. Dia akan mati sekian, dia akan hidup macam ni semua dah dah tertulis dah. Jadi kita ialah tepat sedahlah kan ya, nah, betul. tapi walau bagaimanapun kita jangan berhenti untuk berusaha kan kita tengok oh biasanya budak ni dia akan hidup jangka hayat macam ni jadi kita berhenti berusaha saya rasa itu tak wajar kot. saya rasa, hmm okey tuan untuk yang saya difahamkanlah lah. kononnya kalau afiq rasa sedih atau kesakitan hmm. tuan pun rasa boleh rasa benda tu betul ke tuan untuk ialah kita dah kongsikan okay, okey um yang saya alami sendiri. Hmm. Yang saya alami. Ya. Orang lain saya tak tahu. Tapi yang saya alami begitu. Kadang-kadang saya rasa apa benda rasa macam tak ni. Tak selesa. Kadang-kadang nafas sesekat sikit. Kalau kita tengok mesti Afiq masuk hospital. Confirm. Hmm. Itu confirm. Um, masa Afiq sakit ni pun saya rasa, ada rasa macam apa ni tak selesa kan sehingga saya saya tidur malam pun saat-saat uh, uh, Afiq nazak ni sampai uh, macam tu sampai saya kata, sampai saya merung dalam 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 tidur kan. Sampai kenapa? Tak, entah. Dan then, uh, hari tak akhir uh, arwah nak pergi tu, air mata saya keluar. Tapi saya tak sedih. Hmm. Saya tak ada mimpi sedih, saya tak ada mimpi sakit atau ni pun tak ada. Tapi air mata tu keluar. Saya rasa basah. tu saya lap. Dia keluar lagi. Lap, keluar lagi. Dan uh, hari yang saya, sebelum saya dapat kepada, uh, perkabaran tu, saya tidur cukup Nyenyak sekali. Biasanya pukul 3 pagi pun empat saya akan bangun tanpa gagal. Tak perlu kunci jam pun saya akan bangun. Tetapi untuk hari itu tak sedar langsung. Sampai awal pagi itu dekat pukul 6 tu sebab uh, rumah saya dekat masjid kamu dekat, kita akan dengar mengaji. So sempat saya bangun mandi dan main -main, dan lari pergi ke masjid. Sempat. Ha oh, sampai tenang macam tu. Dan keluar dari masjid tu dapat perkabaran tentang Rafiq. So saya tak oh. Itulah. <laughs> Okey tuan, kita hmm. masukkan sikit lah pasal Afiq, arwah Afiq. Eh. Hmm. Untuk tuan tu, tuan rasa macam kepribadian Afiq, perwatakan hmm. Afiq tu macam mana tuan? Afiq ni saya diberitahu oleh uh, ayah Afiq. Uh, ayah Afiq ni, dia kata apa, uh, Afiq ni ikut perangai sebijik macam perangai panjang. Jadi uh, so kata macam panjang lah eh. kalau adik dia main barang dia apa semua dia akan bagi je. Dia tak macam tengah orang ambil apa semua kan. Dan dia ni jiwa pemberi ni kalau kita tengok ni kan uh, walaupun dia sakit ni dia bagi kat doktor dia bagi kat ni dia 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 hargai dan sampai dia arwah sekarang ni pun uh, dia apa dia siapkan uh, dia order 35 set uh, surprise box untuk jurawat dengan doktor di di, di hospital hospital mana? hospital sayang uh, saya diberitahu dia dia order barang ni bulan 12 atau bulan 1 Uh, bukan bulan tiga, hmm. tetapi uh, dia dia beritahu untuk diserahkan pada bulan tiga Di mana oh. bulan tiga tu dia dah tak ada <laughs> ah, Dia dah tak ada, je. itu yang betul tup, tersentak kan Kenapa dia tak bagi bulan dua, bulan? bukan dia, tak hmm. bayar, dia dah bayar nah, Tapi bulan tiga Jadi jerawat, saya cerita jerawat, jerawat menangis Jerawat kata, ya Allah, Afid ni seorang yang baik Bila bila dia sakit, dia bukan yang jenis, oh sakit, apa setak Cucuk pun dia diam, dia senyum, lepas tu dia suka berselorok Dengan jurawat hmm. sana, jadi jurawat tu rindu benda tu Sampai jurawat tu dia dia ada video dia kata, Afiq bangunlah, bangunlah Kami rindu kat Afiq, bangunlah Afiq, kami oh. rindu kat Afiq Jadi kita boleh dengar benda tu hmm. Cukup sentuh, sentuh lah kan, Afiq ni seorang budak yang baik Budak yang baik, tak ada masalah hmm. Ya, yeah. itulah uh, Cerialah bagi saya, dia, dia seorang yang ceria dia, dia sembunyi segala dia punya kesedihan dia, sakit dia apa semua. Dan kalau kita tengok uh, ibu bapa yang mempunyai anak biliary atresia ni, Afiq tolong bantu nasihat dia orang. Oh, oh. oh macam mana dari segi pengalaman dia? Ah uh, itulah bagi saya. Jadi Afiq ni seorang boleh dikatakan seorang wira untuk pesakit biliary atresial lah. Dia banyak membantu bagi nasihat apa semua. Hmm. Tuan untuk yang tuan cakap surprise box tu mm -mm. Uh, mungkin ada lepas ni ada bagi kat nurse-nurse nurse tu ke macam mana ke uh, saya baru dihubungi oleh uh, apa uh, individu yang yang buat ni dia kata uh, bapa Afif minta tambah Oh. Uh, untuk, untuk tambah lagi kita, kita akan bagi pada jurawat lah jadi hmm. bila dah siap tu nanti um, dia akan maklumkan jadi kita akan mungkin akan buat penyerahan lah pergi, hantar ke hospital lah so kita akan tunaikan lah hasrat Afiq lah hmm. Tuan, untuk yang kisah Afiq ni, saya difahamkan Afiq dah banyak kali keluar masuk hospital mm -hmm. kan tuan? Mm -hmm. uh, yeah. Lepas tu dia ada selalu hubungi tuan ke macam mana? Uh, ada, ada juga. Last kali saya uh, berkomunikasi dengan Afiq adalah satu bulan satu tahun ni. Satu oh, ha. Ha, bulan satu. Satu bulan satu kita hubungi. So dia kata Afiq ada Kat hospital ni pergi apa ni, uh, tapi eh, saya kata oh, boleh ke Padang pergi? Ah, uh, tak boleh masuk dia kata eh, masa tu masih, masih dalam covid pun jadi susah lah eh, sampai sekarang pun sebenarnya susah uh, dia kawan agak ketat lah untuk kita nak masuk nak menawak Afiq tu jadi itulah yang saya rasa sedikit ralat lah kan hmm. ah, okay. uh, untuk penonton di luar sana yang tak tahu sebenarnya masa hari pemegian arwah Afiq individu hebat ni dia tunggang motosikal daripada KL ke Uh, tanah perkuburan apa tikan batu ya tuan tikan batu sikit uh, seorang so, diri so tuan hmm. boleh cerita sikit tuan oh <laughs> okey um, saya bila saya dapat perkabaran yang Afiq dah tak, tak ada lagi uh, saya ambil untuk saya pergi melawat dia di di hospital lah jadi hmm. bila sampai di hospital tu sampai, saya terus ke bilik jenazah bilik tempat di mana afid dimandikan di situ bila sampai di situ Uh, kebiasaan saya akan memandilah jenazah kawan-kawan saudara-saudara tu kita akan ambil peluang untuk masuk dan sertai untuk mandi dia hmm. tapi untuk Afiq saya tak dapat buat begitu uh, oh, saya mas. cuba nak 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 buat saya pergi saya sentuh dia pegang bila sampai saya terus pergi ke jenazah Afiq saya sentuh dia bila saya sentuh dia tu dia ada satu perasaan yang saya tak tahu nak gambarkan perasaan yang bila saya sentuh dia tu saya rasa lemah badan saya lutut saya rasa lemah. Saya kata, eh tak boleh berdiri ni. Ni kalau saya terus stay lagi, saya confirm saya akan jatuh lembek nanti. Hmm. Saya tak boleh macam, otak saya tak boleh kontrol kaki saya semua. Jadi saya berundur-berundur ke belakang, saya saya, saya duduk di, di atas kerusi tu, saya duduk, saya tengok jenazah tu. Bila saya tengok jenazah tu, saya nampak macam seolah-olah diri saya. rafiq sama tinggi, lebih kurang sama tinggi dengan saya. Saya tengok tujuh kaku kat situ. So saya rasa Allah, di situ juga ada timbul rasa insaf, rasa Allah Akbar. Dan rasa penyesalan yang kita tak, tak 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 bersama lama dengan dia bercakap dengan dia kan. Tak tak bercakap, tak berdialog dengan dia. Jadi kat situ saya rasa Allah oh pergi. Kemudian bila saya dapat tahu dia nak di uh, di uh, bawa balik jenazah di Sungai Petani, saya kata okeylah apa pun saya akan ikut dia. Jadi saya akan ikut dia sampai habis. Jadi saya balik rumah, siapkan baju, saya masuk dalam kat dalam motor, motor bag motor. Saya terus uh, drive right pergi uh, ke utara lah. Sampai di uh, saya difahamkan bila ada jam sikit, kemudian saya tunggu di tapah. Di perhentian tapah tu kita tunggu jenazah itu ditukar van lah. Afiq ni perjalanan dia empat empat kali tukar van jenazah. Uh, jadi alhamdulillah kan ramai yang nak membantu, ramai yang nak ambil sikit yeah. daripada tapah pergi ke Taiping, Taiping tukar lagi pergi ke pining, pining terus pergi ke Sungai Petani jadi dalam perjalanan tu saya ikut kadang-kadang ha, saya di depan, kadang-kadang saya di belakang, saya ikut lah seorang diri tu kan naik motor ya seorang diri naik motor dan dalam motor tu macam-macam kita rasa tengoklah jenazah satu hari aku juga sampai ni okay. kita rasa macam tu kan hmm. sampai di uh, kampung ramai yang datang apa semua di tanah perkuburan Uh, bapak dia nak masuk bapak dia nak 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 masuk dalam liang lahat tu saya kata boleh tak saya masuk uh, bapak dia kata, uh, tak apalah kalau nak masuk dia kata, uh, tak, kita tanya yang yang penjaga itu, boleh tak masuk tiga, dia kata tak boleh dua je sebab sempit, dia kata Okeylah, tak apalah, abang masuklah. saya, minta ayah dia masuk. masuk, dia kata tak apa, Azam masuk, jadi saya pun tak apalah, terima kasih lah, saya nak masuk saya ambil, saya ambil di bahagian kepala saya ambil, saya bawa turun dia masa bawa turun tu, kita turun dengan dengan rasa apa ni lah dengan perlahan-lahan dengan tertib yang kita buat turun dia kan kita dan uh, kita alihkan uh, jenazah dia ke arah kiblat uh, letak apa tanah-tanah uh, apa semua tu jadi di situ kita rasa diri ni ya Allah macam rasa macam orang kebumikan kita Allah. kemudian bila dah habis semua kita dah ratakan tanah apa semua eh, buat tanda di saat baca ya baca apa, baca Talkin tu, saya duduk kat situ, saya tiap Talkin ni bukan untuk Afiq. Talkin oh. ni untuk aku. Untuk aku yang hidup ni. Haa, itulah rasa Ya Allah. Saya kemudian dua tiga kali, mata keluar, tahan, tahan, duduk situ tu. Jadi kita rasa kita rasa Ya Allah. Dengar, saya dengar baik-baik um, Talkin tu, cukup nak bagi kita sedar. Kan? Yeah. Soal tuah hari kita akan sampai kat sini. Tapi macam mana orang lain akan dengar untuk kita, bukan kita dengar. Itu hmm, bagi saya. Tentu ialah sebagian hati tuan dah tempat lain, hmm. tuan kat sini. Hmm. So, macam mana tuan tu? Tuan ada cakap kat saya yang hmm. yang tuan hubungi saya hmm. tu. Tuan kata, uh, bantu boleh tolong di akhirat. Hmm. Mungkin tuan boleh cerita sikit. Okey. Iyalah, uh, sebagai seorang uh, yang berusia 45 tahun ni, banyak saya lalui, banyak dosa saya buat. Saya tak lari daripada buat silap, saya tak lari daripada buat dosa. Jadi apa yang boleh bantu saya, amalan saya, tak serba apa sangat. Jariah saya tak berapa sangat. Jadi, saya mengharapkan hati saya yang dibawa Afiq menghadap ilahi itu, itulah yang nak bantu saya. Nah, saya harap itu saja. Maknanya kita tahu Afiq ni orang yang baik, budak yang baik. Budak tak ada masalah. Yang pernah belajar dekat Hafiz, apa semua. Jadi saya rasa saya mohonlah. Saya, ya, nanti kalau kata Afiq jumpa saya di akhirat, nanti dia lah nak pimpin tangan saya, tak apa. Ini orang yang pernah tolong aku ni, ya Allah aku dah juga aku nak tarik dia masuk sekali. Saya berharap macam tu. Ha, jadi sebelum ni saya takut, saya takut Allah aku ni dah sebahagian daripada aku pergi menghadap Ilahi ni. Rasa tu tak boleh nak gambar. Kita boleh cerita kat orang tapi kita yang rasa. Jadi bila macam tu saya rasa ya Allah bila kenang balik Afiq ni seorang budak yang baik, saya jadi saya jadi tenang balik saya jadi tenang semua orang cakap yang baik. Bila dalam dalam Facebook saya dan Instagram saya kan dia orang beritahu oh Afiq ni budak yang baik, dia ada ada berhubung dengan saya, nasihat saya macam ni macam ni dia seorang yang baik, begini-begini seorang yang peramah, macam ni ada bantu saya macam ni. Saya rasa ya Allah, budak-budak budak yang baik. Budak ni akan bantu aku insya-Allah. Ya.